Berikan tumpuan untuk acara 100 meter yang bakal berlangsung sebentar lagi untuk kategori L15 peringkat akhir. Lorong 1, Muhammad Danish Fahim bin Azlan, Sekolah Menengah Kebangsaan Manjalara. Lorong 2, Muhammad Husin Alawi bin Sukamto dari Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Ibrahim Yaakob. Lorong 3, Mukesh Movindran Al-Mohan, Sekolah Menengah Kebangsaan Kepong Baru. Lorong 5, Koh Shun Yuan dari Sekolah Menengah Persenian Chonghua. Lorong 6, Putra Irwan Shah bin Abdullah, Sekolah Menengah Kebangsaan Tiara Permai. Dan di lorong ketujuh, Muhammad Amirul Hakimi bin Hafizah, Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Ali. Ini video kamera bang? Video. Oh, dah start. Ya.